Okey, sekarang ni kita tengok tujuan bank dengan akad murabaha ni. Kenapa bank, bank bank Islam ni dia nak amal murabaha? Why? Why murabaha? <laughs> Okey, first sekali adalah kerana ia mengizinkan mereka memberi kredit namun dengan akad yang zahirnya kelihatan sebagai akad jual beli. Ah, uh, okay. So, macam saya kata, dia sebenarnya adalah pemberian kredit. Tetapi dimasukkan transaksi murabaha ini supaya nampak macam akad jual beli. Itu yang pertama. Nombor dua, tidak perlu bersusah-susah ada inventory, simpanan, aset yang memerlukan banyak kos dan kepakaran untuk menjaganya. Jadi bila bank ni, dia, ok, kau nak beli apa? Cakap dengan aku. Kau nak beli tu? Ok, bila aku beli je, kau terus beli daripada aku. Bank tak payah buat apa? Bank tak perlu ada inventory. Bank tak perlu nak simpan apa-apa. Kata kereta. Uh, kata nak buat akad murabahan, nak beli kereta. Bank kata kau nak kereta yang mana? Ok. Aku beli, terus kau beli daripada aku. So, bank tak payah simpan kereta. Bank tak perlu pakar penjaga kereta, kan? Sebab nak simpan kereta ni pun perlu ada pakar yang boleh yang, yang tahu macam nak simpan kereta untuk maintain quality dia kan bank tak nak risiko-risiko ni, bank tak nak pening-pening susah-susah ada inventory simpan barang, lepas tu kena ada pakar-pakar untuk jaga barang-barang ni. yang ketiga adalah supaya tidak terdedah kepada risiko kerugian tak dapat jual aset tu. Hmm. Dia ambil murah bahar juga sebab apa? Supaya dia pastikan apa yang dibeli dia akan dapat jual directly. Dia tak perlu lagi nak simpan-simpan dan menghadapi risiko tak ada orang beli. Ah. Perasan tak saya banyak kali tadi ulang perkataan beli. Bank beli, bank beli. Itu pun sebenarnya istilah yang tidak tepat. Tapi ini istilah yang digunakan awam dan secara zahir nampak macam bank beli lepas tu bank jual. Ini yang kita nak kritik. Hmm. Ini yang kita nak kritik. Kita kata sebenarnya bukan dia tak jual pun sebenarnya. Dia tak beli pun sebenarnya. Uh, yang beli tu adalah customer. Okay, dia hanya kasih financing. Itu hakikat sebenarnya. Itu hakikat hakikat sebenarnya. Okay. Ini yang sebabnya. Kemudian, uh, masalah utama merabah ni apa? Okay, masalah. Jadi sebab kenapa bank nak merabah? Hmm. Kemudian masalah utama merabah. Pertama sekali, barang tiada dan tidak dimiliki maupun di bawah jaminan bank ketika akad. Ingat eh. Ketika orang datang pergi bank nak beli rumah, contoh. Okay. nak beli nak beli nak beli rumah, contoh. Bank tak ada rumah lagi. Bank tu belum lagi memiliki memiliki rumah tu. Sebenarnya bank tu tak pernah memiliki rumah tu. Tapi di atas kertas susul so -so macam bank adalah memiliki, adalah berlaku transfer of ownership tu. So dalam transaksi murabaha ni bila orang datang ke bank nak beli rumah, bank ni dia dah buat awak janji untuk awak beli rumah tu daripada dia. Sedangkan dia belum lagi memiliki rumah tu. Dan hakikatnya dia tidak pun memiliki rumah. Nah. See, see. So ini sebenarnya masalah aja yang paling besar. You're selling something that you do not own yet. Nah, walaupun dia kata oh, kami tak jual lagi, kami hanya minta dia janji. Uh, tapi janji dia tu binding. Dia dah macam jual lah dia tak sebut jual, dia kata promise to sell ataupun promise to buy daripada customer. Tapi implikasi dia dah sama macam implikasi awak jual dan dia janji untuk beli. Uh, di sini kelicikan mereka, di sini hilah-hilah mereka dan kita tak suka benda-benda macam ni. Dalam fiqh kita, kita sangat menentang benda-benda macam ni. Ulama' kita sangat menentang keras benda-benda macam ni. And we are not fools. Kita bukan bodoh. Ulama' kita bukan bodoh. Tapi terpaksa sebab apa? Sebab kita hidup di sebuah zaman di mana kita telah hilang banyak kekuasaan. Tetapi ilmu kita masih ada. We still know what is right and what is, what is wrong. Kata Mazah pun dah bersuara tegur Islamic banking hanya kontrak saja sah. Masuk ini sebalik ini, tetap jalan. saya sokong benda ni dan saya minta supaya mereka lebih giatkan lagi kritikan. Sebab benda ni bukan benda kecil. Ini walaupun mereka tak berniat nak menghalalkan riba tetapi dia membawa kesan yang sama seperti menghalalkan riba. Dan bila riba itu berleluasa dalam masyarakat, berbahaya, bahaya besar. kita tahu Allah mengumumkan perang kepada riba. Okey. So itu masalah pertama. Masalah kedua adalah perpindahan milik dari penjual kepada pembeli. Ya, yeah, which is bank. Bank beli, so called beli daripada developer untuk jual kepada customer, bank beli daripada ni contoh rumah. Eh. Perpindahan milik dari penjual kepada pembeli hanya berlaku di atas kertas. Hmm. Hakikatnya tiada perpindahan pemilikan sebenar yang berlaku. Hmm. So sebenarnya tak berlaku. Dan benda ni, okay, statement kedua ni statement saya. Bila saya, hakikatnya tiada perpindahan pemilikan sebenar yang berlaku. Um, perbagaian perbankan Islam ni, dia orang banyak bermain atas kertas. Saya pernah kongsi dengan sahabat-sahabat dalam saya punya Facebook, dalam saya punya YouTube tentang pengakuan seorang pakar uh, muamalat di sebuah negara. Dia kata bahawa bank ni tak akan ambil risiko dan tak pernah ada ketika di mana bank memiliki barang yang dia jual tu. Nah, ini seorang pakar kewangan Islam di sebuah negara. Okay. Dia betul-betul senang. Okay. Dia kata, ialah dalam akad BBA, Bank Bersama Najil yang sebenarnya adalah salah satu bentuk murabahah juga. Bila bank sokong beli daripada developer dan jual kepada customer, sebenarnya tak berlaku transfer ownership yang real dia hanya berlaku di atas kertas saja. So there is no real transformation. Ini bukan saya cakap eh. pakar pelbagai Islam. Jadi bagi siapa yang nak dismiss apa yang saya cakap, it's up to you. Kalau you menghormati kepakaran orang, you dengar. Hmm. Saya bukan kata saya, saya kata orang tu pakar. Dr. Hussein Kamil Ahmad Fahmi pakar. Dan ada ramai lagi ulama sebenarnya kalau kita nak seraraikan. So this criticism needs to be taken seriously. Okay. Terima kasih uh, Aiman. Uh, jujur saya cakap saya sangat terkesan dengan konten ustaz tangguh beli EV full loan. Ya. Uh, carilah kereta yang bersesuaian dengan simpanan kita. Beli cash. Tahan diri. Tahan diri. Nah, uh, dan saya cakap benda ni sebab kami we practice what we preach. Ya, sebab orang tanya, "Ustaz, ustaz tegur-tegur ni, ustaz beli rumah macam mana? Ustaz beli kereta macam mana?" Kabura maktan indallah anta qulu ma la taf'alun. Besar kemurahan Allah, kamu cakap benda ni kamu tak buat. Uh, so saya harap saya dapat konsisten dan saya insya-Allah saya buat apa yang saya cakap. Tak apa, orang nak beli kereta mahal-mahal, nak beli kereta terbaru, nak tunjuk orang dan sebagainya, tapi sanggup ambil loan. Jangan buat benda tu. Bagi siapa yang nak bertakwa kepada Allah, nak beribadah lebih kepada Allah. Jangan ikut, jangan ikut. Kita nak kereta untuk apa? Kita nak daripada point A ke point B kan? Kita bukan nak tunjuk orang kita ada kereta baru, kita ada kereta mahal, kita mampu bayar. Bukan. Tujuan kita nak daripada point A ke point B, bawa kita pergi mengajar, bawa kita pergi masjid, bawa kita pergi tolong orang, bawa kita pergi jumpa keluarga kita, itu tujuan kereta. Dan alhamdulillah di Malaysia awak boleh dapat kalau awak seorang bujang, awak boleh dapat MyV 7,000. Awak boleh dapat MyV 8,000. 10,000. Okay, kata awak ada keluarga besar sikit. 15,000, 20,000 you can get a good car. Okay? Kereta yang boleh bawa kena awak dari point A ke point B. Dan tak buruk pun. You can still get this kind of cars. So simpan dan saya rasa nak simpan duit bagi orang yang terfikir nak beli EV car, that means you have money. Right? You, you insyaAllah, your, your, your gaji is okay. So simpanlah. Berapa bulan simpan atau berapa tahun simpan, dapat 20,000, buy a car, buy a sedan car for your family. Hmm, itu yang terbaik. Itu yang, itu yang terbaik. Okey. So, perpindahan milik dari penjual kepada pembeli, iaitu developer kepada bank, ni contoh rumah, eh, hanya berlaku di atas kertas. Hakikatnya, tiada perpindahan pemilikan sebenarnya berlaku. it's all trick. It's all financial trick. It's all trick on the paper. Hmm. Okay. Mereka, mereka yang berkecimpung dalam bidang perbankan Islam, tak setuju, jawab balas. Okey, Jangan kutuk saya, jangan maki saya, jawab balas. Jawab balas. Respon kepada the scholars. You can you can accuse me. You boleh kata, Ustaz, ni bidang apa, dia ni macam faham, tak apa. You can say that about me. I don't care. Yeah? I will not be angry. I will not hate you. Tapi saya nak tahu apa awak nak respon dengan you. Ni. Uh, saya tahu ada buku-buku yang ditulis untuk respon. I know. Keluarkanlah. Keluarkan. Kalau you nak defend, keluarkan. Lepas tu, masing-masing let people judge. Kan? Mana satu yang berbohong, mana satu yang berhilah dan mana satu yang betul-betul uh, berada pada jalan yang betul. Hmm. So, let, let this is a market, uh, free market of ideas. Right? Assalamualaikum, so, Ustaz. Bank bagi RM1,000, bayar balik RM200,000. Konsep halal di mana? Ini kita kena tengah bahas sekarang ni. Uh, ni yang tengah, kami tengah kritik ni. Uh, ni pasal OPR ni pun lagi satu hal. Kan? uh, OPR ni pun lagi satu hal. Saya saya suspek OPR ni juga berkait dengan isu inflasi ya. Yeah. They have to take into account uh, inflation. Dan inflation ni mereka tak boleh nak predict di masa depan macam mana. Dan mereka kalau berlaku inflasi teruk, kan? Yeah, of course lah dia punya keuntungan asal tu tak sebesar yang dia nak. Kalau berlaku inflasi teruk, berlaku krisis kewangan kan. Yeah. So, kadang-kadang tak berlaku krisis kewangan, OPR tu ditukar sebab dia nak adjust inflation tu. The inflation is problem, problematic inflation ni. So, saya kalau anggar simpan secara serius, saya boleh beli cash after 2-3 years. Tahniah saya doakan Allah pemudahkan. Mungkin lebih cepat daripada tu awak akan dapat. InsyaAllah. Masyaallah. saudara WH, tak saya ada pengalaman tinggal kali riba. Dari 9 tahun kepada 3 tahun. Dengan cara simpan sebanyak mungkin dan full installment. MasyaAllah. Allah. Barakallah. Fikum. Okey, kita terus kepada uh, problem yang ketiga. Pada murabah ini. Tiada ketika di mana bank benar-benar memiliki aset tersebut, mahupun benar-benar bertanggungjawab ke atasnya. Okey. Hmm. Okay. Yang ketiga ini, dia bila bila you tak really on the thing dan berlaku so-called pertukaran hak milik itu in split second, di atas kertas saja. That means you tak ada pertanggungjawaban tu atas produk tu. You don't have any liability. You uh, see? nanti kita akan tengok apa Nabi sebut. Uh, wala ribahu ma lam yu'man. Awak tak boleh, tak diizinkan untuk dapat untung daripada sesuatu yang awak tidak ada pertanggungjawaban ke atasnya. Awak tak ada liability. Uh, awak tak mampu untuk mewarantikan benda tu tapi awak dapat untung daripadanya dalam jual beli. Nabi kata benda tu diharamkan. Nanti kita tengok hadis-hadis Rasulullah. Hebat. Bila belajar ilmu muamalat ni kita akan lihat mukjizat Islam ni. Mukjizah. Uh, you will not get any other financial system, economic system greater than Islam. Saya, saya tertarik nak baca komen-komen lain tapi minta maaf kalau saya baca tak habis pembentangan saya ini. Nanti insyaAllah uh, kalau saya ready untuk look at the comment, awak boleh post balik komen-komen ini. Terima kasih semua atas your... Saya pun tak sempat baca from rumah merah, from rumah biru. Minta maaf ya. Okay. Sebab saya akan kena lebih banyak device saya sekarang which I which I do not have. Now, kita terus pergi kepada ini berlaku melalui tiga helah. Okay. Tiga-tiga masalah ni, okay, dia berlaku melalui tiga helah. Pertama sekali, dua perjanjian itu bersifat mulzim ataupun binding. maksudnya, bila bank dah beli, you kena beli daripada bank. So, you wajib berjanji dan perjanjian tu bersifat binding. Okay bersifat mulzim. Kalau you tak wajib beli pun katalah ada bank kata oh tak tak, tak mulzim pun Ustaz. Saya kata tak sebenarnya mulzim. Sebab pelanggan akan kena letak deposit dan deposit tu akan burn atau sebahagian deposit tu akan burn kalau dia batalkan transaksi tersebut. Ha, kalau dia batalkan maksud dia itu dah ada binding, dah ada kesan. Orang confirm akan banyak yang continue saja sebab kalau dia continue dia rugi, dia tak continue pun dia rugi. Jadi di situ ada kita kata sudah ada tekanan dan perindasan kepada kepada orang. Ni ilzam ni. Ha. Kemudian bank pastikan dia tak perlu tanggung apa-apa risiko berkenaan barang jika customer tak dapat beli melalui khiar netting. Saya terjemahkan sebagai khiar netting. Saya cari perkataan tak sesuai nak jelaskan susah saya tulis khiar netting dia. Khiar netting antara penjual asal dengan customer di mana khiar dari penjual asal lebih lama berbanding untuk customer bank. Okey, ini mungkin kompleks sikit untuk orang faham. Dia macam ni. Saya nak beritahu awak betapa bank ni dia akan lari selari-lari daripada apa saja bentuk risiko. Hmm. sehingga dia exactly jadi financial dan financial dan bukan trader. Dan bank ni pun dia tak pernah mengaku sebagai peniaga. Tapi dia buat jual beli. Ini kita pelik. Bank ni dia bukan peniaga. Bank ni adalah financial. Hmm. So, apa yang bank buat? Okay, dia macam ni. Bank beli daripada developer. Kata lah, kata. Kata lah kita nak guna perkataan beli tu. let's let's accept it for argument sake. Bank beli daripada developer rumah tersebut. Kemudian bank jual. Bank minta supaya customer berjanji untuk beli daripada daripada bank. Tapi bank ni dia, dia ada cara untuk selamatkan dia punya diri. Dia buat macam ni. Dia buat khiar uh, syarat dengan uh, dengan developer dia kata okey bila aku dah beli ni aku mesti berhak untuk pulangkan balik dalam masa tiga hari aku mesti berhak untuk pulangkan balik rumah ni dan kau kena full refund kepada aku dalam masa tiga hari okey so bank dia ada syarat ni dia ada persetujuan ni dengan dengan developer syarat dia tiga hari ya, eh? tadi ya eh? tiga hari So kalau apa-apa dalam 3 hari ini dia nak pulangkan balik bank nak pulangkan balik kepada developer, developer kena bagi balik full refund ataupun ada sedikit potongan. Tapi bila bank ni dia jual kepada janji customer nak beli daripada bank pula dia punya khiar dia punya hari untuk uh, apa Dia punya warrant dia punya apa uh, duration untuk terminate ataupun cancel the transaction tu dia lebih pendek daripada 3 hari tadi tu. So kata bank kata okey you kalau dah beli daripada kami you tak nak you hanya ada masa satu hari je untuk cancel ataupun 2 hari saja untuk cancel. So katalah customer ni bank dah beli, dia pun dah beli, dia pun dah sign tapi dia macam uh, ada ada khiyar katalah kata ada perbankan Islam yang mengamalkan khiyar ni secara real katalah eh this is uh, theoretical so dia tak nak dia nak pulangkan balik rumah tu kepada bank so bank tak ada risiko sebab bila bank ambil rumah tu dia jual balik kepada dia dia langsung tak ada risiko benda pun <laughs> dia langsung tak ada apa uh, tapi untung dia wuh, ke, ke, ke langit betul tak uh, untung dia ke langit ni masalah dia this is uh, financial economy orang-orang yang finance dia yang dapat duit lebih padahal dia tak menghasilkan apa-apa yang real pun sebenarnya dia hanya menjadi perantara yang buat masalah dia hanya menjadi perantara yang meninggikan harga rumah Uh, so, siapa yang kata bank Islam ini menyelesaikan masalah, saya kata awak tak faham. Bank-bank ni lah sebenarnya yang buat masalah. Bank-bank ni lah yang naikkan harga. Bank-bank ni lah yang menyusahkan ekonomi kita. Okay. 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 Itu nombor dua. Nombor tiga, bank lantik customer sebagai wakil untuk beli aset. Itu atas nama bank. Okay, ini lagi menarik. Okay. <laughs> bank ni, kan dia kata dia beli rumah lepas tu dia jual kat awak kan sebenarnya sebahagian Islamic bank dia bukan bank pun yang pergi beli bukan bank pun yang uruskan all this paperwork untuk beli barang di rumah tu dia beli apa tahu tak apa bank buat bank Islam ni dia akan wakilkan wakilkan customer tu sendiri untuk pergi beli rumah tu so bila customer tu nak pergi beli rumah tu dia guna sila ada duit betul tak dia masih ada duit duit tu siapa bagi duit tu bank yang bagi so akhirnya bank bagi duit bank bagi duit customer ambil duit tu so called beli rumah tu on behalf of the bank. Ha, ini kegilaan ni saya kata. This is madness. Hmm. Berapa banyak kali jual beli, jual beli, jual beli antara berpusing-pusing di antara dua parti ataupun tiga parti saja. saya <laughs> ulang sekali. Eh. Ya. Ha, benda ni memang dia ada elemen pening. Siapa yang tak pening langsung, maksudnya awak tak faham. Awak kena pening sikit. Kan? Customer nak rumah. Dia datang jumpa bank Islam. Bank Islam tawarkan akad murabahah. So bank Islam dakwa, baik saya akan belikan rumah daripada developer, kemudian saya jual rumah tersebut dengan harga uh, dengan profit ya, kepada awak. Itu secara umum. Tapi apa yang berlaku dalam banyak bank-bank Islam ni? Bank ni sendiri beritahu customer, okey, engkau ambil duit ni, aku akan masukkan duit dalam kau punya akaun, engkau yang pergi belikan rumah tersebut sebagai mewakili bank. You buy the house on behalf of the bank dan kemudian bank akan jual balik rumah itu kepada hang dengan markup. See the this see the helah see the trickery. Uh this is satanic. Sorry itu see. Ini adalah helah kesyaitan bagi saya. Hmm. This is devilish trickery. Hmm. Wallahi, saya bagi saya orang-orang yang benar-benar jujur ada takwa dan ada ilmu dia tak akan buat benda Dia akan smell satu bau yang sangat busuk daripada transaksi seperti ini. Something is being hidden and we know what is being hidden. Hmm. Allahu akbar. Jadi saya kata, masalah uh, masalah ketiga Nah, sorry, bukan masalah ketiga. Cara dia orang sembunyikan, cara dia orang cipta tiga masalah tadi tu adalah dengan tiga helah ni. With these three financial trick. Ketiga adalah bank lantik customer sebagai wakil untuk beli aset atas nama bank, lepas tu bank jual balik kepada customer. Kenapa bank buat macam tu? Nah, ini kena faham. Kenapa bank buat macam tu? Sebab sebenarnya, dia jujur dengan dia punya peranan. Peranan dia financial. Dia bagi duit. Dia bukan penjual barang. Uh, kalau kalau bank nak kena beli, dia dah ada banyak paperwork. Bank nak kena check lah, nak cari rumah lah, nak kena apa benda lah, buat paperwork itu, paperwork ni, lepas tu jual kepada customer. Bank tak nak benda-benda ni. Bank tak nak buat benda-benda tu. So, apa dia buat? Dia campak balik kepada customer. Hang pergi beli. Ini ini biadab bank-bank ni. Lepas tu, dia kata, kami mempermudahkan urusan kamu. Kami membantu kamu. Come on, come on. Okay. Saya harap ini era berlaku selesailah Islamic Bank ataupun bank. Ya. Saya harap saya harap kita mula berfikir dan kita mula menyebarkan ini kepada kepada masyarakat. Itu sebab dia sebab bank ni dia nak jujur dengan dia punya peranan. Dia financial saja. So you pergi beli, lepas tu so call you, uh, you beli on behalf of the bank, lepas tu you beli balik kepada bank. Si so, benda ni sebenarnya atas kertas je. Dalam realiti ada apa pun yang berlaku. Hmm. dan bank tu tidak pun memiliki barang tu. Hmm. There's not even a moment where the bank actually owns the house and face the liability of owning the house. Huh? Or the risk of owning a house. Masya Allah. Saya ex-banker lima tahun. Macam-macam penindasan hilah bank pada peminjam. It's a criminal institution. Sorry to say this. Yeah. The banking institution is a criminal institution. Secara syariatan, wa aqlan, wa adatan. Secara syariah, secara akal dan juga secara adat. Dia adalah satu institusi jenayah. Ini bagi pandangan saya. Bagi pandangan saya dan saya tahu ramai yang percaya. Benda ni. Cumanya, ialah orang masih segan-segan nak cakap benda ni. Sebab di dakwah, oh kita tak boleh hidup tanpa bank. Kita tak boleh hidup tanpa ini. Pemahaman inilah yang membuatkan mereka bermahar We are telling them, we cannot live without you. We cannot live without you. This must break. Ini yang kita kena pecahkan. Okay?